cerita kita ni difahamkan, wow, dia punya apa nama, kisah di sebalik lagu ni banyak kan. Okey, daripada awal lagu sampailah ke hujung lagu adalah dedikasi saya pada isteri saya, sempenakan our wedding anniversary yang ke-10 tahun ni lah. Cerita alhamdulillah. Patut kena buat masa sekali. Nak masuk tak? Tak nak. Okey, okey. Daripada masa PKP hari tu, isteri saya pernah masuk hospital. Mula-mula nampak macam serius. Sebab dia ada bengkak kelenjar yang nampak serius lah. 2-3 kali pergi hospital semua, bila dah confirm it's not that serious, so dia be hospitalized for 1 week tu. Dalam masa seminggu itulah saya dapat ilham untuk buat lagu anniversary kami ini. Dan disambut baik alhamdulillah daripada rakan-rakan seperjuangan dan juga pihak Luncai Emas yang ke music videonya. Oh yes. Macam piano pun ini. Nampak tak? Okay, ini video untuk tadi kita-kita lah ni. Tadi cerita kita. Unofficial lagi. Unofficial lagi? Belum lagi. Nak finalize lagi. Tapi semua orang dah boleh nampak dah lah. Yalah. How it looks like. Tapi banyak lagi bila yang... Bila rakaman ini dibuat ni? Lepas daripada dia keluar hospital. Terus pergi berjalan? Tak. Lepas daripada keluar hospital. Pasal tak ada apa yang serius. And nothing to do dengan COVID. Tak ada apa-apa. So lepas daripada PKP, masuk PKPP terus kami. Kami bercuti lah dekat Primula Terengganu. Alhamdulillah, pihak hotel pun banyak membantu pembikinan video ni. Jadilah video klip ni. Jadilah video yang romantik ni. Nadi cinta kita. Kan? Itu nadi cinta kami lah.